Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat seiman. Alhamdulillah, hari ini kita sampai kepada siri yang ke-60 ya. Dan sebagai penutup bicara pada malam ini, saya suka kiranya kita sama-sama share, sama-sama kita berkongsi tentang bagaimanakah cara-cara untuk kita menyelamatkan diri kita daripada kemaksiatan ya. Alhamdulillah, kita baru saja selesai menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan, dan saya kira kita masih lagi dalam mood yang mana kita graf kita begitu melonjak meninggi ya. Masih lagi baru saja lepas daripada, seolahnya kita baru lepas daripada satu kursus motivasi yang hebat, dan sepatutnya kita keluar sebagai orang yang berjaya melalui kursus tersebut ya. Namun begitulah, kita ni sebagai manusia tak lepas daripada godaan syaitan ya. Apatah lagi selepas berakhirnya Ramadan ini, yang mana syaitan-syaitan telah tidak lagi dibelenggu kan. Dan kita juga sebagai manusia memang ada hawa nafsu ya, dengan adanya lagi korin, iaitu syaitan pendamping yang sentiasa mengajak kita kepada kemaksiatan. Kecualilah jika kita mendapat lindungan daripada Allah dengan sentiasa memohon perlindungan daripada Allah ya, untuk menyelamatkan kita dari syaitan yang direjam ya. Selalulah kita membaca auzubillahi minasyaitanirrajim, dan juga doa-doa sahih yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banyak di dalam hadis-hadis baginda, dan juga banyaknya doa-doa yang terdapat di dalam Al-Quran yang mengajar kita bagaimanakah cara untuk kita memohon perlindungan daripada Allah ya, daripada godaan syaitan ini ya. So kita pergi kepada apakah perkara-perkara yang mungkin bermanfaat untuk kita mengamalkannya ya. InsyaAllah kita saling ingat mengingat, nasihat-nasihati. Mungkin sahabat di luar sana sudah pun mengetahuinya dan sudah pun beramal dengannya. Alhamdulillah ya. Yang pertama adalah kita harus meyakini dengan benar bahawa dosa itu ancamannya sangat berat, baik di dunia maupun di akhirat ya. Jangan sesekali kita menganggap dosa itu perkara yang ringan, perkara yang sepele saja ya. Tapi hendaklah kita memandang dosa sebagai satu ancaman yang sangat-sangat berat untuk kita berhadapan dengan Allah nanti, dan akibatnya begitu merugikan kita sendiri ya. Yang kedua adalah kita harus menumbuhkan sikap muraqabah, iaitu sikap merasa selalu diawasi oleh Allah, sehingga akan melahirkan rasa takut kepada Allah Ta'ala ya. Jangan kita beranggapan bahawa apabila kita bersunyi-sunyi ataupun bila kita berseorangan, maka tidak ada manusia lain yang melihat kita. Kita bebas melakukan apa-apa yang mungkin kita malu jika kita melakukannya di hadapan orang lain. Tetapi apabila kita merasa kita bersunyi-sunyi seseorang, kita mulalah melakukan tidak lagi memandang bahawa Allah itu maha mengetahui, Allah maha mengawasi kita ya, dan adanya malaikat di dua-dua bahu kita ini yang tidak pernah leka untuk mencatat setiap amal-amal yang kita lakukan, sama ada yang baik maupun yang buruk. Yang ketiga adalah kita harus sentiasa meyakini bahawa semua perkataan dan perbuatan kita di dunia ini akan diminta pertanggungjawabannya oleh Allah di akhirat nanti. Sekarang jangan kita ingat dengan teknologi moden, dengan adanya telefon yang pintar, tapi malangnya jika kita menjadi pengguna yang tidak pintar. Hanya dengan mengetik-ngetik nombor ataupun mengetik-ngetik huruf, dan kita boleh juga berbuat dosa, malahan dosa yang begitu pantas sekali ya. Dalam satu dosa, satu fitnah dan sebagainya, kita boleh sebarkan kepada berapa banyak grup dan berapa ramai ahli yang terkandung di dalam grup tersebut. Bayangkan begitu instan dosa yang kita dapat, dan begitu meluasnya juga rangkaian-rangkaian dosa yang kita cipta oleh jari-jari kita sendiri ya. Yang keempat adalah mempelajari kisah-kisah tentang keutamaan orang yang mampu menjaga dirinya dari yang haram serta menolak maksiat kerana takut kepada Allah. Di sini saya kira kisah yang paling penting, yang paling kata orang yang terbagus, terbaik untuk kita contohi adalah tak lain tak bukan
baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sendiri. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah jadikan baginda dalam bentuk manusia, semoga ianya menjadi contoh suri tauladan kepada kita yang dapat kita lihat, ya. Begitu juga dengan membaca sirah-sirah para sahabat akan memberikan kita motivasi bagaimana cara mereka mampu menjaga diri mereka daripada perkara-perkara yang haram dan menolak kemaksiatan, ya. Yang kelima adalah meyakini bahawa dengan kita mengikuti hawa nafsu, walaupun dengan sekejap saja, akan menyebabkan penyesalan dan nanti akan dapat menjerumuskan kita kepada kehinaan dan kebinasaan. Jadi jangan kita ingat dengan sekejap saja kita melayari perkara-perkara yang tidak baik di dalam handphone dan sebagainya, itu kita rasa macam tak ada apa-apa. Sebenarnya itu akan menjuruskan kita kepada kehinaan, kebinasaan yang jauh, lebih besar, tanpa kita sedar. Ianya bermula dengan beberapa saat saja tadi kita melayari perkara-perkara yang tidak senonoh tersebut, ya. Yang keenam adalah meninggalkan apa-apa saja perkara-perkara yang dapat menghantarkan kepada syahwat dan hawa nafsu yang tercela. Jadi, di samping Allah memberikan kita syahwat, memberikan kita hawa nafsu, Allah juga membekalkan kita dengan akal fikiran. Jadi saya kira akal fikiran yang sihat akan dapat membezakannya yang mana yang baik, yang mana yang buruk, dan seterusnya akan dapat mengawal kita daripada perkara-perkara yang dapat membuatkan kita akhirnya terjerumus akibat tidak dapat mengawal syahwat dan hawa nafsu yang tercela itu, ya. Yang ketujuh adalah bergaul dengan orang-orang yang telah dikenal kesolehannya serta ketakwaannya kepada Allah Ta'ala. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri juga menggambarkan bahawa seandainya kita berkawan dengan orang yang menjual minyak wangi, sekalipun kita tidak dapat minyak wangi tersebut, sekurang-kurangnya kita dapat menikmati baunya yang wangi. Dan sekiranya kita berkawan dengan orang pandai besi, si tukang besi, sekalipun kita tidak terkena percikan apinya, setidak-tidaknya kita akan merasakan bahang daripada api tersebut, ya. Yang mana juga kita selalunya dikatakan cerminan kita adalah melihat kepada kawan-kawan kita. Jadi harusnya kita memilih kawan-kawan yang soleh, kawan-kawan yang soleh, kawan-kawan yang takwanya tinggi kepada Allah, yang mana insya-Allah dapat membimbing kita, menasihati kita ke jalan yang Allah redai. Yang ke-8 adalah menyibukkan diri kita dengan hal-hal yang bermanfaat. Kerana jika kita tidak melakukan perkara-perkara yang sebegini, ya, tidak kita sibukkan diri kita dengan hal-hal yang bermanfaat, maka yang terjadi adalah sebaliknya. Akhirnya kita akan tersibukkan pula dengan perkara-perkara yang batil dan perkara yang sia-sia, ya. Yang kesembilan, jika kita meninggalkan sesuatu, hendaknya kita meninggalkannya kerana Allah. Nescaya Allah akan menggantikannya dengan sesuatu yang lebih baik, ya. Kita yakin dan percaya sekiranya Allah mengambil sesuatu daripada kita, maka Allah pasti akan menggantikan sesuatu yang jauh lebih baik lagi. Yang ke-10 adalah memperbanyakkan doa, mohon perlindungan kepada Allah daripada gangguan syaitan serta membaca istighfar, memperbanyakkan zikir dan sentiasalah bertaubat kepada Allah. Yang ke-11, tidak meninggalkan solat fardu secara berjemaah di masjid bagi laki-laki, ya, yang mana kita sedia maklum, yang mana banyaknya pahala yang diganjarkan kepada lelaki-lelaki yang mengerjakan solat fardu secara berjemaah di masjid. Yang ke-12, mempelajari apa saja perangkap serta tipu daya syaitan yang dapat menjerumuskan kita ke dalam dosa dan maksiat. Yang mana untuk kita menjauhkan diri daripada kejahatan, sebetulnya kita juga harus mengenali apakah kejahatan itu sendiri, ya. Jika kita tidak tahu itu merupakan suatu kejahatan, maka dengan mudah kita akan termasuk dalam perangkap dan tipu daya syaitan. Yang ke-13 adalah kita harus berusaha untuk memperbanyakkan puasa sunnah dan solat malam.
Sesungguhnya dengan puasa dapat untuk kita menundukkan hawa nafsu kita, dan dengan memperbanyakkan solat malam, kita telah memperuntukkan masa yang begitu berkualiti untuk kita bermunajat kepada Allah, dan sesungguhnya Allah mendengar dan mengkabulkan segala permintaan kita yang kita bermunajatkan Allah, terutama di sepertiga malam yang mana Allah turun kepada di bumi ini, di langit dunia, untuk memberikan apa saja yang manusia bermunajat kepadanya. Allah akan menerima taubat kita, mengampunkan kita dan mengkabulkan doa-doa kita Yang ke-14 adalah segera menikah dengan pasangan yang soleh ataupun solehah. Terutamanya dalam situasi yang sekarang, dalam era teknologi yang begitu canggih, perkenalan boleh saja berlaku melalui handphone. Banyak sarana-sarana yang membuatkan muda-mudi, tidak juga sekadar muda-mudi, termasuklah sepanjang golongan usia manusia ini yang mana ada saja ruang-ruang ataupun sarana-sarana yang dapat menjadikan pertemuan ataupun perkenalan di antara lelaki dan wanita. Maka harus kita mensegerakan menikah dengan pilihlah pasangan-pasangan yang soleh dan pasangan yang soleha. Kerana sesungguhnya Rasulullah SAW mengatakan, iaitu tanggungjawab seorang bapa bermula kepada anaknya dengan memilih pasangan yang baik, memilih ibu yang solehah untuk anak-anaknya Yang ke-15, mencari guru yang nasihat-nasihatnya selalu memberi kesan kepada kita dan selalu memberikan sentuhan-sentuhan rasa takut kepada Allah dan mengingatkan hati kita akan adanya akhirat, adanya apa orang kata, sebagai apa yang kita buat di dunia ini, natijahnya pasti ada di akhirat nanti. Maka itu akan menjadikan kita lebih berhati-hati dalam mengharungi kehidupan kita sehari-hari, dalam kita bertingkah laku Yang ke-16 adalah sering kali membaca kisah-kisah dari penghuni syurga dan penghuni neraka. Yang mana dalam kitab Riyadhus Salihin, jilid yang kelima jilid yang terakhir itu, ada rangkaian hadis-hadis, dipanggil hadis-hadis bunga rampai, yang mana hadis-hadis itu banyak dikumpulkan tidak mengikut bab-bab yang tertentu. Contohnya kalau kita mulai dengan kitab Riyadhus Salihin ini, kitab yang pertama itu bab bab iman bab takwa dan seterusnya. Tetapi di penghujung kitab tu nanti akan ada kisah-kisah hadis-hadis yang dikumpulkan yang dipanggil sebagai hadis-hadis bunga rampai, iaitu yang pelbagai kisah disatukan dalam satu bab. Di sini ada banyak hadis-hadis yang menceritakan tentang kisah-kisah penghuni-penghuni syurga dan juga kisah-kisah penghuni neraka Dengan itu kita boleh jadikan sebagai motivasi untuk kita, agar kita ini berusaha dan memohon pertolongan Allah, hidayah Allah. Semoga Allah menjadikan kita salah seorang penghuni syurga itu nanti. Dengan kisah-kisah keindahan, kenikmatan yang terdapat di dalam hadis-hadis yang menceritakan tentang syurga, itu akan menjadikan motivasi yang bagus untuk kita meraih syurga Allah. Dan dengan keadaan penghuni-penghuni neraka yang digambarkan dalam hadis-hadis tersebut, agar ianya menjadi satu ancaman dan suatu yang membuatkan kita merasa takut, supaya kita tidak tergolong dalam penghuni-penghuni neraka tadi, dan kita lakukanlah apa yang sepatutnya sebagaimana yang telah diajarkan oleh Rasulullah SAW melalui hadis-hadis baginda, melalui ayat-ayat ancaman dalam Al-Quran, supaya kita dapat menghindarkan diri kita daripada memiliki sifat-sifat penghuni neraka itu Yang ke-17 adalah kita kenalah seringkali membaca kisah-kisah akhir hayat daripada pelaku dosa dan maksiat. Kerana dengan ini kita dapat merasakan, ya Allah, sesungguhnya Allah itu menilai amal seseorang itu di pengkhatam kehidupannya. Maka dengan kita membaca kisah-kisah akhir hayat orang-orang yang pelaku dosa dan maksiat ini, semoga menjadikan kita gerun, menjadikan kita jauh berhati-hati. Janganlah kita akhirnya wa'liyazubillah, jangan, ya Allah, jauhkanlah kita daripada mendapat pengakhiran hidup yang sebagaimana pelaku-pelaku dosa dan pelaku-pelaku maksiat ini Ini semua bukan terjadi
dengan secara kata orang kebetulan, tidak. Kitalah yang harus menjana kehidupan kita, memohon sentiasa perlindungan daripada Allah, dan semoga kita sentiasa berada dalam rahmat Allah. Dengan izin dan taufik Allah, kita dapat menjalani kehidupan ini dengan sebaiknya berpandukan kepada Al-Quran dan Sunnah, ya. Saya kira kita sampai di topik yang ini dulu. Semoga kita dapat sambung lagi di esok hari, insya-Allah. Semoga Allah memberi kekuatan kepada kita untuk membina benteng dalam diri kita, supaya kita tidak terjerumus kepada kemaksiatan yang akhirnya membuatkan kita menjadi seseorang yang sangat celaka, seorang yang sangat menyesal di akhirat nanti. Semoga bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.